Oh, nak buat t-shirt dengan senang, create t-shirt. Apa mula-mula like dan subscribe dulu weh. Mula-mula like dan subscribe kalau nak create t-shirt. Mula-mula tekan titik 3 ni more. Lepas tu turun bawah. Lepas tu tekan naik atas. Lepas tu tekan ni, ni yang create. Lepas ni kita kena tekan baris 3 ni, baris 3. Ha ni. Lepas tu tekan creation. Lepas tu tekan sini. Sat dia. Lagi kita tekan avatar item kat sini. Lepas tu kita ni invitation saya buat. Lepas tu upload asset. Upload dekat upload. Bu je lah gambar apa. Saya dah bu crucifix. Crucifix. Kubu lah apa pun. Crucifix. Crucifix. Okay. Kita tekan upload. Lepas tu tekan lagi. Okey, dah siap. Okey, ni je. Ni saja video kali ni. Sebelum tu like and subscribe.